Assalamualaikum guys. Okay guys, maaf ya guys, suara saya tak elok. Pada hari ini kita akan tes bush air surai yang saya dapat tu. Adakah dia bagus ataupun tak? Dan saya akan beritahu korang patut ke tak beli dia. Okay, jom kita tengok barang-barang yang dia dapat dulu. Sekejap, biar saya susun kat bawah. Okay, ni barang-barang kita dapat. Driver dia keep. Dia getar dan driver ni tak terlalu bagus. Nanti saya beritahu kenapa. Kena test. Okay. Ni this pula. Hurricane. This GT. Dan akhir sekali, layer. Ni saya tak cabut sebab bapak ketat. Then, Asura Bushin. Dia punya best. Base. Okay. Jom kita test dia. Tak ada. Beyblade ni jap. Alamak. Keempat-empat beyblade ni. Kita akan test dia. Okay, jom kita mulakan. Okay, jom kita mulakan. Asura melawan Ace Dragon tu. Jom. Mari pelancar ni hampir rosak. Nyonya ikan. Kena kacau. So. Macam tu je. Okay. Sebelum saya lanjutkan battle ni, jom kita tengok berapa lama stamina dia. Hancur. Okay, dah pasang. Okay, jom kita tengok berapa lamanya dia hidup. Itu je. Tak sampai 30 saat. Judgment Joker pun dapat kalahkan stamina dia. Okay, jom kita lanjutkan. 1-0 lah. Kita lanjutkan extra dia dulu. Cuk. Semula. Dan dia pun bersepegang dia. Semula. Serah. Lemak. Hancur lah pelancar ni. Bangang tu. Okay, tu tak kira. Okay, jom kita lakukan. Satu hit habis terus stamina dia. Okay, 2 berbalas 0. Round ketiga, soft launch. Hancur. Dan sebabkan dia getah, tu sebabnya dia lantun. Ya kot. Saya tengok tak ada orang kata tekan Tommy punya pun gitu. Kita tengok. Ini dah gagal menang. Dia tahu dah kan? Okay. Kita akan menang 3. Berbalas 0. Jom kita pergi ke base seterusnya. Okay. Kita lawatkan dia dengan Venom dia bolos. Okay. Kita tunggu. Dia akan menang. What? Bapak bos gitu je. Walaupun tak langgar kuat-kuat langsung. Okay, 2. Berbalas 0. Yang kedua, jelas. Oh. Bergeser. Okay, 3 berbalas 1. 0. Okay. Jom pergi ke base seterusnya. Okay, jadi Grand Valkyrie seterusnya. Saya cakap Grand Valkyrie dulu walaupun dia tak kuat stamina. Hancur. Okay. What? Oh.
Betul. Ya. Yes. Kalau dia waktu menang, saya pun tak tahu nak cakap apa. Saya tahu nak cakap apa. Pusat Suranu. Pusat Suranu! Okay. Sekarang kita lancar 1-0. Pusat Suranu dulu. Stop down. Okay, 2-0. Dan... tolonglah. Okay. Tunggu. Okay. Ya Allah. Ini sebabnya saya benci pelancar LA. Itu dah sebabnya. Okay. Macam tu pun rosakkan Grand Rocky. Dan dia tetap menang. Okey. 3-0 Grand Rocky menang. Dan akhirnya Judgement Joker Big Attack terkuat setakat ni. Okey. Setakat ni Basket Stadium. Okey, jom Asura dulu. Hancur. Okay. Okay. Penamat. Over finish. Okay, over finish. Betul lah. Fuck. Wow. Dah 7 minit dah guys. Oh, tak mahu sangat. Ahead. Okay.